Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom, selamat pagi saudara-saudari yang menyaksikan channel Saluran Bangkit pada pagi ini bertarikh 25 September 2023, di mana kita masuk hari yang pertama untuk channel Saluran Bangkit ini. Mari saya pimpin terlebih dahulu kita di dalam doa. Bapa kami yang bertahta di kerajaan syurga, terima kasih Tuhan Yesus kerana kami tahu Tuhan yang Maha Kuasa, Tuhan yang memberikan kami nafas yang baru pada pagi ini dan juga memberikan kami hari yang baru sehingga kami dapat membuka mata kami setelah kami dapat berehat dan tidur dengan nyenyak pada malam tadi Tuhan. Terima kasih Tuhan, saat ini pada pagi yang indah ini kami ingin memuji-Mu Tuhan dengan rasa kesyukuran. Terima kasih Tuhan Yesus, kami panjatkan semua doa dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Mari kita angkatkan lagu pujian kita yang pertama untuk renungan kita pada pagi ini, Bersyukurlah. Sama-sama kita bertepuk tangan yang berada di rumah, yang menonton channel Saluran Bangkit pada pagi ini. Kita bersyukur kepada Tuhan.
Shalom, selamat pagi saudara-saudari yang dikasihi Tuhan. Selamat kembali ke Saluran Bangkit. Minggu ini kita akan merenungkan tentang Mazmur Mesianik. Mazmur Mesianik. Hari ini kita akan bermula dengan pengenalan kepada Mazmur Mesianik. Menurut teks Alkitab Injil Lukas bab 24 ayat 44 hingga 45. Pada hari kebangkitan Yesus Kristus ketika dia sendiri berjalan bersama dua orang murid yang pergi ke Emmaus. Menurut catatan Lukas, Yesus menerangkan kepada kedua mereka semua kitab yang menunjuk kepadanya bermula dari Musa dan para nabi. Sehingga kesedihan mereka hilang dan hati mereka bersemangat. Kemudian mereka berkata, "Bukankah hati kita berkobar-kobar ketika dia berkata-kata kepada kita dalam perjalanan tadi dan sesama dia menerangkan kitab suci kepada kita?" Selepas itu, waktu Tuhan menampakkan dirinya kepada murid-murid yang berkumpul di dalam bilik dan berkata, "Inilah perkara-perkara yang telah aku katakan kepadamu semasa aku masih bersamamu dahulu. Segala perkara yang tersurat tentang aku dalam Taurat Musa, kitab-kitab Nabi dan kitab Mazmur pasti akan berlaku." Lalu dia membuka pintu pemahaman mereka supaya mereka mengerti maksud kitab suci. Pada masa itu, perjanjian baru belum lagi ditulis. Oleh itu, apa yang Yesus nyatakan atau jelaskan kepada murid-muridnya adalah semua dari perjanjian lama, yaitu Taurat Musa, kitab-kitab Nabi dan kitab Mazmur. Jadi minggu ini kita akan bersama-sama merenungkan tentang nubuatan mengenai Yesus Kristus yang tercatat dalam kitab Mazmur. Dan Mazmur-Mazmur ini dikenali sebagai Mazmur Mesianik. Dalam kitab Mazmur terdapat lebih daripada 10 buah Mazmur mengenai peribadi dan pekerjaan Tuhan Yesus Kristus yang dikenali sebagai Mazmur Mesianik. Seseorang mungkin tertanya, bagaimana kita tahu mana satu Mazmur digelar sebagai Mazmur Mesianik? Jawapannya ialah, apabila perjanjian baru memetik daripadanya atau menggunakannya untuk menyatakan tentang Kristus, itulah Mazmur Mesianik. Penulis perjanjian baru kadang-kadang memetik seluruh bab sesebuah Mazmur, seperti Mazmur 22, kadangkala satu perenggan, seperti Mazmur 40, hanya ayat 6 hingga ayat 10. Ada yang memetik beberapa ayat, seperti Mazmur 69, ayat 4, ayat 9 dan ayat 21. Dan juga terdapat hanya satu ayat sahaja yang dipetik, seperti Mazmur bab 41, ayat 9. Memang jelas sekali, beberapa Mazmur antara Mazmur Mesianik ini menggambarkan atau menghuraikan tentang Kristus dan perasaannya secara keseluruhan. Tetapi kandungan yang lain bercakap tentang pengalaman bermazmur. Contohnya, Mazmur 69, apabila Daud berkata, "Ya Allah, dosa-dosaku tidak tersembunyi daripadamu. Engkau tahu betapa bodohnya aku." Pemazmur dengan jelas menggambarkan pengalaman dirinya dalam ayat ini. Tetapi ketika pemazmur berkata, "Mereka memberi aku empedu untuk dimakan, dan apabila aku dahaga, mereka memberiku cuka untuk diminum." Matius memetik ayat ini untuk menggambarkan Kristus ketika dia disalibkan dalam Injilnya. Oleh itu, ayat yang dipetik ini boleh dikira sebagai Mazmur Mesianik. Pemazmur kemungkinan besar tidak tahu bahawa karya dan pengalaman mereka bersifat nubuatan. Tetapi rasul-rasul perjanjian baru telah disentuh oleh Roh Kudus lalu menggunakan kandungan dari Mazmur ini untuk menunjuk kepada Yesus dan menyatakan bahawa Yesus telah memenuhi nubuatan dalam Mazmur. Walaupun demikian, kita tetap harus berhati-hati untuk melihat dengan jelas pengalaman rohani pemazmur
dan nubuatan mengenai Kristus. Kita harus mengambil perhatian dari nasihat Paulus kepada Timotius. Berusahalah sebaik-baiknya untuk mendapat pujian daripada Allah, seperti seorang pekerja yang tidak malu dengan pekerjaannya. Hendaklah engkau mengajar ajaran benar daripada Allah dengan betul. Setiap kali Perjanjian Baru memetik mazmur tentang Tuhan Yesus, ia mestilah merujuk kepada mazmur mesianik. Tetapi terdapat 3 pengecualian yang jelas merupakan mazmur mesianik, tetapi yang tidak dipetik oleh penulis Perjanjian Baru. Contohnya, mazmur 24 adalah berkaitan dengan Raja Kemuliaan. Mazmur bab 72 menyenaraikan pemerintahan Kristus dalam kerajaan milenium. Dan mazmur 89 menjelaskan perjanjian Daud yang dipenuhi oleh Mesias. Oleh itu, kami akan memasukkan ketiga-tiga mazmur ini dalam mazmur mesianik. Perhatikan bahawa kami tidak menyenaraikan teks ini mengikut urutannya. Contohnya, mazmur 2 ialah pendahuluan menerangkan secara ringkas keindahan pelayanan Mesias. Mazmur 40 ialah tentang kelahirannya. Mazmur 22 ialah tentang penyalibannya. Mazmur 16 ialah tentang kebangkitannya. Jadi, dalam renungan minggu ini, kami akan menerangkan mazmur mesianik ini menurut kehidupan Kristus. Dalam keseluruhan kitab Mazmur, terdapat 16 buah mazmur mesianik. Urutannya adalah seperti berikut. Pertama, mazmur 2 adalah tentang kemuliaan dan keindahan pelayanan anak kekal. Mazmur 40 ayat 6 hingga 10 adalah firman yang menjelma menjadi manusia. Mazmur 91, pencobaan. Mazmur 41, dijual. Mazmur 22, penyaliban. Mazmur 69, korban penebusan. Mazmur 16, kebangkitan. Mazmur 68, kenaikan. Mazmur 45, pengantin lelaki diraja. Mazmur 24, Raja Kemuliaan. Mazmur 110, iman, raja dan hakim. Mazmur 8, Adam yang terakhir. Mazmur 72, pemerintahan milenium Mesias. Mazmur 89, perjanjian dengan keluarga Daud. Mazmur 102, Tuhan yang tidak berubah. Mazmur 118, batu penjuru. Kita akan melihat beberapa buah mazmur, terutamanya yang saya highlightkan dalam warna merah. Untuk minggu ini, kita akan meneliti 5 buah mazmur mesianik dan sama-sama kita merenungkan firman Tuhan ini. Kami bersungguh-sungguh berdoa agar Tuhan akan menjelitkan mata kami untuk mengetahuinya dari mazmur mesianik ini, dan dengan bantuan Roh Kudus kami dapat menjelaskannya dengan jelas supaya setiap orang dapat menghayati kebenaran firman-Nya. Ya, semoga Tuhan membantu kita untuk mengenal mazmur mesianik dalam minggu ini. Walaupun terdapat beberapa buah mazmur yang agak panjang, tetapi saya mengharapkan dan saya doakan bahawa saudara-saudari kita sama-sama merenungkan firman Tuhan ini dengan hati yang terbuka. Mari kita berdoa. Tuhan Allah yang Maha Kuasa, kami mau menaikkan pujian dan persembahan kepadamu kerana Engkau telah mengutus Mesias, Yesus Kristus, menjadi juru selamat bagi seluruh umat manusia. Terima kasih Tuhan atas anugerah yang diberikan kepada kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Kita jumpa hari esok. Shalom.